Boleh tak kalau kita nak masuk dalam flight, kita nak bawa barang macam ayam, udang, sotong, madu lebah, cencaluk, budu, laptop, power bank dan sebagainya. Boleh tak bawa naik flight? So pada video kali ini saya nak kongsi kepada anda barang yang kita boleh bawa naik flight dan juga barang yang kita tak boleh bawa naik flight. Tapi sebelum tu, kalau anda dah tonton video ni, jangan lupa tekan butang subscribe dan bunyikan loceng untuk info yang terbaru. Thank you guys. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Welcome back to my channel. Jadi pada video kali ini saya nak kongsi sedikit kepada anda barang yang kita boleh bawa naik ke dalam flight dan juga barang yang tak boleh bawa ke dalam flight. Bagi mereka yang pertama kali naik flight ni mungkin tertanya-tanya lah, mungkin ada barang yang kita boleh bawa, ada barang yang tak boleh bawa. Contohnya macam perfume, boleh bawa tak? Contohnya macam madu lebah, boleh bawa tak? Saya kongsikan secara ringkas barang yang boleh dan tak boleh bawa ke dalam flight. Okay, ada dua kategori sama ada kita nak bawa barang tu ke dalam bagasi, kita tinggal dalam bagasi, ataupun kita bawa bersama-sama kita ke dalam kabin. Dalam kabin ni maksudnya kita naik flight, kita bawa barang tu bersama-sama dengan kita sampai ke tempat duduk dan kita tinggalkan barang tu dekat ruangan bahagian atas kabin tu. Ada barang yang kita boleh bawa dalam bagasi tetapi dalam kabin tak boleh. Ada yang dalam kabin boleh, dalam bagasi tak boleh. Apakah dia barangnya? Hand luggage ataupun barang yang kita boleh bawa bersama-sama dalam kabin tu, secara umumnya kita boleh bawa barang yang tak lebih dari 7 kg. Ini antara barang yang kita boleh bawa dan juga tak boleh bawa dalam kabin. Yang pertama adalah bahan cecair. Bahan cecair ni sebenarnya kita boleh bawa naik tetapi biasanya tak melebihi dari 1 liter. Apakah dia bahan cecair? Contohnya macam air mineral kita boleh bawa naik. Kemudian macam baby wipes ataupun tisu basah boleh bawa naik asalkan dia tidak terlalu besar sangat. Okay, macam makanan kita boleh bawa, makanan yang macam makanan yang basah sikit tu kita boleh bawa, tak ada masalah. Yang kedua adalah alatan tajam. Anda dilarang sama sekali nak bawa alatan tajam macam gunting, pisau lipat ataupun apa-apa barang yang kecil dan tajam. Barang-barang ni anda kena kalau nak bawa juga kena tinggalkan dalam bagasi. Okey, untuk makanan yang basah seperti ayam, ikan, udang beku, anda boleh bawa naik tetapi anda mesti bungkus dengan kemas. Okey, contohnya macam macam tadi madu lebah, apa lagi, budu, cencaluk, anda mesti bungkus dengan kemas. So anda bungkuslah dengan kertas surat khabar dengan tebal sikit supaya ianya kemas dan tidak apa orang kata tu, apabila dekat atas tu nanti dalam bekas tu dia tidak pecah ataupun meletup sebab tekanan udara dekat atas tu memang kuat. Sebelum ni ada kes ada orang tu dia nak naik flight dari Kuching ke Kota Kinabalu, dia nak bawa madu, cencaluk, kemudian tak lepas masuk sebab dia bawa macam tu saja. Jadi anda kalau nak bawa benda-benda macam ni kena bungkus dengan kemas. Dan yang seterusnya adalah alatan elektronik. Alatan elektronik ni macam laptop, power bank, rokok elektronik. Kalau rokok elektronik anda boleh bawa naik dalam kabin dengan syarat anda kena cabut bateri dia, pisahkan daripada vape itu. Kemudian laptop, power bank tadi memang boleh bawa naik kabin dan anda tidak boleh tinggalkan laptop ataupun power bank di dalam bagasi. Tak boleh. Anda kena bawa bersama-sama dengan anda ke dalam kabin. Sama juga macam handphone dan juga tablet. Anda kena bawa masuk dalam kabin dan jangan tinggalkan di dalam bagasi. Okay, seterusnya adalah check-in luggage ataupun barang yang kita tinggalkan di dalam bagasi yang kita drop off sendiri ataupun kita drop off dekat kaunter tu. Okay, ini adalah barang yang boleh dan tak boleh bawa ke dalam bagasi. Okay, untuk bagasi ni, berat beg ni bergantung pada jumlah kilogram yang anda beli masa nak naik ke terbang tu. Okay, untuk bahan cecair, anda boleh bawa barang yang melebihi 1 liter. Contohnya macam deodorant, perfume, macam madu lebah tadi, budu, cencaluk, boleh. Tetapi anda kena bungkus dan juga balut dengan kemas. Dan lain-lain bahan cecair yang tidak mudah terbakar, boleh bawa masuk dalam bagasi.
Untuk alatan tajam, anda boleh bawa masuk ke dalam bagasi. Contohnya macam pisau, gunting yang kecil tetapi dibungkus dengan kemas. Begitu juga dengan alat ataupun peralatan memasak dan juga alatan sukan. Berkenaan dengan bahan basah, anda boleh bawa semua jenis bahan basah seperti ayam, udang, ikan, sotong yang beku asalkan anda balut dan juga simpan dengan kemas bagi mengelakkan barang ini rosak. Yalah, kat dalam tu nanti dia cair. Jadi kita kena bungkus dan juga ikat dengan kemas. Okey, ini untuk penerbangan antarabangsa, anda kena berwaspada, jangan bawa sebarangan barang sebab ada barang yang setengahnya dilarang dibawa masuk ke negara lain. Contohnya macam produk tenusu seperti berasaskan daging ayam dan sebagainya. Okey, untuk barang yang dilarang sama sekali dibawa sama ada dalam bagasi ataupun dalam kabin adalah antara seperti yang terpapar pada skrin ni, seperti barang yang mudah terbakar ataupun mudah meletup ataupun barang-barang yang apa tu orang kata tu beracun seperti yang terpapar dalam skrin sekarang ni. Jadi saya harap anda dapat bezakan barang yang mana kita boleh bawa masuk dan barang yang mana yang tak boleh bawa masuk. Sekiranya anda ada pertanyaan, anda boleh tinggalkan pada bahagian komen ni, ataupun anda ada pengalaman, anda boleh tinggalkan dalam komen ni, kita akan berkongsi bersama-sama. So saya harap informasi ini bergunalah kepada anda yang nak travel naik kapal terbang tu, supaya anda tahu apa barang yang kita boleh bawa, apa yang tak boleh bawa, sama ada dalam bagasi ataupun ke dalam kabin tu. Jadi untuk dapatkan info yang terbaru, jangan lupa tekan butang subscribe di bawah ni. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye. Jumpa lagi pada video akan datang. Tekan saja butang subscribe untuk info yang terbaru.